challenge ni tak ada, tak ulangan tau. Ah, kalau tengok real life lagi best. Sebab kita akan buat challenge kitchen tissue atau kitchen towel juga orang panggil kan. Ah, lawan dengan kitchen cloth ni. Ni nampak dah. Mayonis, dua-dua ada mayonis. Lagi ada apa tu? Apa tu? Kuah asam pedas yang minyak dia tu. Ha, lagi. Ini mustard. Cheese. Ha. Dia dah mengalir dah ni. Ha, ni kalau dekat atas meja ni mau meraung ni. Okey, ni minyak goreng ikan ni. Ha, tu yang kuning tu. Okey, lagi ni. Ini honey. Ini sos Korea. Ini kicap. Ha, dia semua benda ni ada. So benda ni ada dan nampaknya Kak Ayu agak tak adil sebab banyak yang bahagian Kak Ayu. Ha, Ifa punya macam sikit pula. Okey. Jadi kita akan tengok sekejap ya, Kak Ayu ambil bekas tisu yang Irfan gunakan untuk lap semua ni. Dan Kak Ayu pula akan gunakan kitchen towel. Kak Ayu ada kitchen towel? Yang no bag. Yang no bag. Kitchen towel Kak Ayu ni. So Kak Ayu sebab dia boleh basuh, so Kak Ayu akan bergerak untuk basuh. Okay. Ini ialah kitchen towel yang Kak Ayu guna daripada dulu sampai sekarang. Warnanya tetap sama, betul tak? Warnanya tetap cantik walaupun dia terang. Sebab Kak Ayu basuh dengan UPP. Bukan setiap hari lah, seminggu sekali je. Selebihnya kalau Kak guna tu basuh pakai air biasa. Lepas tu sidat. 1, 2, 3. Nampak Mama Ina. Abang punya boleh lah. Oh, sayang Kak Ayu. Abang punya boleh lah. Mama boleh basuh. Mama boleh selalu sayang. Kalau Ifah rasa susah, Ifah nak apa? Duduk, Ifah bangunlah. Kak Ayu guna kitchen towel. So, nampak ni. Lepas dah lah, Kak Ayu boleh kat kering terus. Guna yang ni. Haa, nampak tak beza? Kak Ayu punya Ifah. Ya, Ifah tu menjejejeje sangat. Okay, yang ni Kak Ayu hangi. Ifah buat apalah? Haa, kita buat berperingkat. Okay. Okay, Kak Ayu dah buat dah. Ni. Sos. Ini pun Kak Ayu buat. Apa? Yang lebih banyak-banyak sangat Kak Ayu punya. Ifan dah berapa dah, Man? Dia ketiga. Ifan dah berapa besar? Ifan dah berapa besar, ya? No, Kak Ayu pun dah berminyak kan? Tapi bila Kak Ayu kawan. Terus bersih. Ha, lepas tu Kak Ayu lap pula dengan yang kering. Ha, nampak dia dah berminyak kan? Kak Ayu punya ni? Next. Ni minyak ikan tadi. Ifan lap betul-betul lah, Man? Okay. Ini pun Kak Ayu tak guna lah. Kak Ayu buat lap kering. Cepat-cepat, Man. Apa jadi dekat bawah punya? Apa banyak, Man? Tak lagi lah, Man, dia. Ifan boleh komen, Man. Macam mana? Ifan punya? Haa, tengok dulu Kak Ayu punya. Haa, Kak Ayu punya. Haa, nampak tunjuk. Kak Ayu punya, dah sebersih-bersihnya, tak ada minyak, tak ada apa. Dan kering sebab tu Kak Ayu guna dua. Haa. Nampak Ifan? Allah, tengoklah ni. Tunjuk Kak Ifan punya. Ifan, kenapa kaki tersebar ni minyak ni? Minyak ikan tak set lagi ni. Ya Allah, macam ni dah. Tak apa, tak apa. Nampak dah minyak kan ni? Mama tolonglah Irfan. Tak apa Irfan, Mama tolonglah Irfan. Mama dah cakap dah, Mama main game apa pun. Mama menang. Aisyah muka kaya dah. Haa, nampak ni dah bersih. Aisyah ni tak boleh rosak. Lepas tu, pula yang kering ni. Haa, ni sebab kaca. Nak jadikan dia berkilat, gunalah window close. So, tapi hari topik dia kot kitchen, Kak Ayu fokus kitchen. Nampak? Bersih kan? Okay. Ifan punya mana? Haa, ni Ifan punya. Kejap. Wah, Kak Ayu nak baca je komen. Ni sini ikut dekat sikit. So Fadi di show excited. Sungai Petani clear. Alhamdulillah. Mama Di, bajet lain tangan. Apa Zaini tu ada gambar traktor pula. Irfan dapatnya bahan-bahan sokong Irfan walaupun awal-awal dah Kak Ayu dah tahu dah. Irfan kalah ni lah. Ikhwan Syafiq, aku dulu pakai kain bodol aja. Kita pun pakai kain bodol juga. Lepas tu, apa, dah pakai Novavax ni. Ini, nampak kan macam ni. Nanti basuh jadi bersih macam ni. Ini biasa lah ni.
tak logik lah, tak ada warna. Tapi lepas basuh, insyaAllah bersih balik macam yang ini. Sebab ini dah guna daripada bulan 11. Ini sahaja. Okey. Papa tu Ifah, Papa pegang kamera, tak boleh nak tolong lah. Memang berbaloi lah, betul. Power now, Vex, power. Kita tengok pula. Apa? Ni, Ifah punya. Satu, dua, tiga, empat, lima. Allah, dia dah lah guna enam. Tak bersih. Kak Ayu kena tolong. Okay? Siapa nak tisu? Aisyah nak tisu. Okay, nak Mama bagi Aisyah tisu. Macam ni, Fan? Oh, ada lagi. Berapa ni? Tujuh. Tujuh. Lepas ni, kita buang. Kan? Dah lah tak bersih. Ini kalau bersih, mungkin banyak lagi kita gunakan, kan? Lepas tu kita buang. Dia tak tersapu. Ada terpenyek-penyek. Orang lori sampah pun kutip. Ha, kalau kita buang betul-betul, lori sampah kutip lah. Ada orang yang tak berapa ada awareness tu, dia campak terata. Berkumpul lah sampah, kan? Itu ke kawasan sampah kotor ke yang kita nak wariskan pada anak-anak kita ni? Ha, kan? Okay, Ifan, macam mana tadi? Macam mana tadi? Susah ke senang nak guna tisu ni? Susah. Ifan nak, kalau mau bagi ni, Ifan nak guna mana? Guna kain, no bad.